1 minggu saya sakit tekak, saya batuk-batuk terus. Saya tak boleh tidur langsung. Lepas tu semalam saya minum itu hidrogen 3 kali berturut-turut. Lepas tu kerap saya pergi tandas. Lepas tu macam nak kencing. Lepas tu saya terus minum hidrogen, macam rasa okey sikit sebab dia buang-buang kita punya apa dekat dalam batuk tu. Lepas tu saya balik rumah, saya makan, rehat, lepas tu saya tidur, macam tak terasa pula sudah okey batuk saya. Lepas tu pagi pun saya tak sedar, sudah pukul 7 saya sudah bangun. Sebab saya rasa tak ada macam sakit tekak, batuk pun okey. So thank you for the hydrogen, saya cuba macam mana dia punya rasa.